Okay, ini ya Honda HR-V 1.8 Auto V-Spec tahun 2015. Okay, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni. Okay, masih lagi cantik ya. Okay, mari kita tengok condition body dia. Okay, Honda HR-V. Nah, ini lah SUV car. Okay, kereta baru saja masuk. Okay, demi condition engine, gearbox, suspension masih dalam condition yang tip-top cantik lagi. Okay, condition cat pun semua original cantik lagi. Kalau minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test. Okay, kedai saya dah buat loan bank, loan kedai, loan kredit dan jual cash. Ah, HR-V ni condition tip-top cantik lagi. Okay, ini lampu dia. Alright, ini dia sport rim. Okay, kita tengok condition dalam. Okay, condition dalam dia macam ni. Okay, ini function semua okay, cantik lagi. Radio dia, aircon pun sejuk lagi. Ini seat semua macam ni, masih cantik lagi. Okay, kita tengok belakang. Alright, belakang punya seat macam ni, pun masih cantik lagi. Okay, depan dashboard dia macam ni. Okay, kalau minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.